Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Salam sejahtera Malaysia, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com bertajuk Lim dilantik sebagai ahli jawatan kuasa pemilih parlimen. Dewan Rakyat hari ini meluluskan usul pelantikan ahli parlimen Bagan Lim Guan Eng sebagai ahli jawatan kuasa pemilih untuk tempoh parlimen ke-14. Usul yang dibacakan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang iaitu Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar mengikut peraturan mesyuarat 76 itu diluluskan dengan suara majoriti ahli Dewan Rakyat. Usul itu bagi menggantikan Menteri Dalam Negeri Hamzah Zainuddin. Enam ahli jawatan kuasa pemilih kini terdiri daripada Lim, Menteri Perdagangan Terabangsa dan Industri Muhammad Azmin Ali, Menteri Kerja Raya Fadila Yusof, Ahmad Zahid Hamidi BN Bagan Datuk, Abdul Hadi Awang PAS Semarang dan Ketua Pembangkang Anwar Ibrahim PH Port Dickson. Jawatan kuasa pemilih dilantik untuk menjalankan kewajipan-kewajipan yang diperuntukkan oleh peraturan-peraturan mesyuarat. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia. Bye-bye.